Lulus. Tapi tak tahu apa yang dia lulus sekarang. Terima kasih saudari pengajaran majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Yang berhormat Datuk Seri Dr. Adham bin Baba, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, MOSTI. Yang berhormat Datuk Seri Mustafa bin Muhammad, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Ekonomi. Yang berhormat Datuk Seri Dr. Syahidan bin Kasim, Menteri Wilayah Persekutuan. Yang berbahagia Datuk Seri Muhammad Syafiq bin Abdullah, Ketua Pengarah Khidmatan Awam. Yang berhormat Datuk Haji Ahmad Amzad bin Hashim, Timbalan Menteri MOSTI. Yang berbahagia Datuk Teknologis Dr. Haji Aminuddin bin Hashim, KSU MOSTI yang baru. Yang berbahagia Tan Sri Datuk Sri Syahril Syamsuddin, Pengerusi Meranti Corporation. Yang berbahagia Datuk Sri Ibrahim Ahmad, Pengerusi MIMOS. Ahli-ahli Lembaga Pengarah Meranti dan MIMOS, pegawai kanan kerajaan, rakan-rakan media, tuan-tuan, puan-puan, keluarga Malaysia yang saya kasihi. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah SWT kerana dengan izin dan limpah kurnia-Nya kita dapat bersama-sama dalam majlis pelancaran Pelan Induk Taman Meranti pada pagi ini. Terlebih dahulu saya merakamkan ucapan tahniah dan syabas kepada MOSTI, Meranti dan MIMOS kerana berjaya menyediakan Taman Meranti, sebuah taman teknologi dan inovasi utama di Malaysia. Terima kasih juga saya ucapkan kepada penganjur kerana sudi mengundang saya dan sekaligus melancarkan program yang amat signifikan dalam menyokong serta merealisasikan agenda inovasi ini. Tuan-tuan, puan-puan, keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian. Sains, Teknologi dan Inovasi, STI, merupakan pemangkin sosioekonomi yang mampu meningkatkan penjanaan pengetahuan, penciptaan kekayaan, kesejahteraan masyarakat, seterusnya menyumbang kepada pembangunan negara yang mampan. Bagi merancakkan pertumbuhan ekonomi, tumpuan khusus perlu diberikan kepada STI, khususnya inovasi serta penyelidikan dan pembangunan R&D yang perlu dikomersialkan sama ada dibiayai kerajaan mahupun swasta. Kegiatan pengkomersialan membolehkan penawaran produk dan perkhidmatan bernilai tinggi serta mencipta pelbagai peluang pekerjaan berpendapatan tinggi. Dari segi modal insan, Malaysia memerlukan sekurang-kurangnya 45% pekerja berkemahiran tinggi sekiranya mahu bersaing dengan negara-negara terkemuka di dunia. Menurut Jabatan Perangkaan Malaysia, peratusan pekerja berkemahiran tinggi di Malaysia hanya mewakili 29.6% sahaja. Justru amat penting untuk kita merancangkan semula ekosistem teknologi dan inovasi, bukan sahaja menerusi bekalan bakat yang berterusan, tetapi juga berusaha mengurangkan brain drain dalam kalangan bakat-bakat hebat tempatan. Bagi merealisasikan hasrat ini, kerajaan komited menyediakan infrastruktur terbaik untuk memacu inovasi tempatan.
apa yang diperlukan sudah pasti sebuah lokasi sebagai hub inovasi dengan infrastruktur yang berspanduk. Ini bermakna negara memerlukan sebuah taman teknologi yang menjadi titik pertemuan pemegang taruh antaranya inovator, penyelidik dan pelabur bagi mengukuhkan ekosistem SDR. Selain mampu menarik pelaburan langsung asing dan domestik bagi memacu ekonomi negara demi kesejahteraan keluarga Malaysia. Bagi menyokong usaha-usaha pembangunan sektor inovasi, kerajaan telah meluluskan sebanyak 99 projek dan program penyelidikan, pembangunan, pengkomersialan dan inovasi R&D dan CNI bernilai 5.6 bilion ringgit di bawah RMK ke-12. Melalui National Technology and Innovation Sandbox NTIS, sebanyak 163 syarikat telah diluluskan dan menerima sokongan pembiayaan sebanyak 67 juta ringgit bantuan kawal selia, teknikal dan kepakaran. Keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian, Kuala Lumpur adalah lokasi terbaik bagi inisiatif Taman Teknologi dan Inovasi apabila disenaraikan sebagai salah sebuah daripada 10 hub inovasi terunggul di Asia Pasifik berdasarkan tinjauan industri teknologi global 2021 oleh KPMG. Taman Meranti ini merupakan hub inovasi terunggul di Malaysia yang akan memberi tumpuan kepada 3 teras pembangunan iaitu inovasi, kemampanan alam sekitar dan budaya urban atau setempat. Kawasan seluas 686 hektar ini telah menarik minat banyak syarikat teknologi termasuk Interven Biosciences, Dedikasi Aba Biosciences, Boom Grow, Spygene Laboratories, Vivantis Technologies dan Resdom. Tahun ini beberapa buah lagi syarikat teknologi antarabangsa menunjukkan minat untuk bertapak di kawasan ini. Terletak kira-kira 15 km dari bandar Malaysia, sebuah hub perniagaan global dan pemangkin transformasi Greater KL, Taman Meranti berperanan menyelaras keluaran R&D ke pasaran menerusi ekosistem bersepadu yang memusatkan semua aktiviti teknologi dan inovasi secara setempat. Taman Meranti ini juga menyaksikan kerjasama dengan 5 buah koridor ekonomi iaitu NCER, ECER, HDC, Iskandar Malaysia, SCOR dalam mempromosi dan mengguna pakai keluaran teknologi R&D serta pengkomersialan. Pelan induk baru Taman Meranti akan memupuk keupayaan Malaysia dalam revolusi industri 4.0 dan juga teknologi terkini daripada sistem internet pelbagai benda IoT, perkhidmatan protokol internet IP dan makmal kepada kemudahan pembuatan kontrak dengan teknologi tanggih. Taman Meranti ini dilengkapi dengan infrastruktur moden termasuk jalur lebar berkelajuan tinggi dan teknologi 5G serta insentif dan peluang pembiayaan juga direka untuk menarik golongan profesional muda serta mewujudkan laluan yang stabil bagi bakat berkemahiran tinggi. Ia dijangka dapat mencipta lebih 8,000 peluang pekerjaan baru dan ini adalah berita baik untuk seluruh keluarga Malaysia. Keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian, 5 kluster teknologi sedang dibangunkan di Taman Meranti
yaitu teknologi drone, pertanian, kesehatan, bioscience, dan pemboleh 4IR dengan anggaran nilai pembangunan kasar sebanyak 20 bilion ringgit dan nilai pulangan sebanyak 2.8 bilion ringgit melalui pajakan tanah boleh meranti kepada para pelabur. Usaha ini akan dipacu MIMOS Berhad yang berperanan penting membantu negara menjana nilai tambah yang tinggi daripada aktiviti pembangunan dan pengkomersialan teknologi khususnya dalam sektor E&E, elektrik dan elektronik. Sektor E&E merupakan penyumbang terbesar kepada ekspor negara dengan nilai sebanyak 455.7 bilion ringgit pada tahun 2021 dan berpotensi besar untuk terus menjana pertumbuhan ekonomi. Melewati tempoh 50 tahun beroperasi, sektor E&E perlu diperkukuh dengan melahirkan lebih ramai bakat dan syarikat milikan tempatan, bukan hanya sekadar bergantung kepada pelaburan syarikat multinasional. Sehubungan dengan itu, saya dengan sukacita mengumumkan penjenamaan semula MIMOS Berhad kepada MIMOS Global bagi melambangkan imej baru yang lebih bersesuaian dengan daya saing bidang teknologi yang tidak mengenal sempadan. Saya berharap MIMOS Global akan terus bekerja keras untuk membantu kerajaan memacu pembangunan dan meningkatkan penguasaan dalam sektor kepakarannya, manakala kerajaan pula bertindak menyediakan sokongan kewangan dan kemudahan yang sewajarnya. Dalam mengharungi kepesatan kemajuan teknologi, ekosistem ekonomi global negara memerlukan penglibatan erat sektor awam dan swasta. Kerajaan sentiasa menyambut baik pelaksanaan projek secara kerjasama sektor awam dan swasta dalam semua bidang, terutama yang memberikan impak positif serta manfaat besar kepada negara dan keluarga Malaysia. Saya berharap jalinan kerjasama teknologi MIMOS dan rantaian Z-Trip oleh MyEG dalam membangunkan infrastruktur blockchain Malaysia akan dapat meningkatkan sistem penyampaian kerajaan dan mencambahkan idea yang lebih kreatif. Keluarga Malaysia yang saya kasih sekalian, dengan pelancaran Pelan Induk Taman Meranti dan penjenamaan semula MIMOS Berhad kepada MIMOS Global, saya yakin inisiatif ini akan melonjakkan Malaysia sebagai negara berteknologi tinggi. Pada kesempatan ini, saya menyeru kepada para pelabur untuk memberi sokongan kepada usaha kerajaan dalam mengukuhkan ekosistem inovasi, antaranya menerusi pembiayaan, akses pasaran serta kepakaran teknikal. Sebelum saya mengakhiri ucapan, waktu mendengar briefing tadi, pelbagai-bagai permohonan diutarakan oleh Meranti, MIMOS, insyaAllah kerajaan akan memberikan perhatian yang sewajar. Dengan harapan yang diberikan tersebut, saya dengan lapas Bismillahirrahmanirrahim melancarkan Pelan Induk Taman Meranti dan penjenamaan semula MIMOS Berhad kepada MIMOS. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih yang amat berhormat Datuk Sri Ismail Sabri bin Yaakob atas ucapan pelancaran itu, dan yang amat berhormat Datuk Sri dimohon untuk kekal berada di pentas bagi pelancaran Plan Induk Taman Meranti. Majlis menjemput yang berhormat Datuk Sri Dr. Arham bin Baba, yang berhormat Datuk Sri Mustafa bin Muhammad, yang berbahagia Tan Sri Datuk Sri Syarif bin Samsudin dan Puan Zulaira Abu Bakar ke atas pentas untuk agenda seterusnya. Dipersilakan. Persefahaman antara MIMOS bersama beberapa rakan kerjasama. Dipersilakan. Untuk pertukaran MOU pertama, Majlis menjemput Dr. Iskandar Samad, Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif MIMOS, dan Encik Wong Tian Soon, Pengarah Urusan Kumpulan MyEG Services Berhad. Dipersilakan. Memorandum persefahaman ini adalah bagi membangun dan mengendalikan rantaian blok awam menggunakan teknologi rantaian blok Citrix dan teknologi MIMOS. Dan kini pertukaran MOU antara MIMOS dan MyEG sedang berlangsung. Terima kasih, diminta semua kekal di atas pentas. Dan bagi meneruskan acara seterusnya, Majlis menjemput Ms. Jagjit Kaur, Naib President Eksekutif Kumpulan MBEC ke pentas
Untuk makluman para hadirin sekalian, kerjasama projek Rintis ini melibatkan penggunaan sebenar aplikasi penyelesaian pembiayaan perdagangan berasaskan rantaian blok MyEG yang dinamakan Zetrix Trade 5. Dan aplikasi ini akan melancarkan perhubungan peniaga Malaysia dan rakan niaga China untuk membolehkan hubungan kewangan dan perdagangan berkas sempadan Sino-Malaysia dalam merealisasikan objektif RCEP dalam menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi. Dan MBank merupakan bank pertama yang terlibat dalam projek Rintis ini. Terima kasih MyEG dan MBank. Seterusnya, majlis menjemput Dr. Attila Dogan, Naib Presiden Kanan Turkish Aerospace Industries, Encik Villari Vittorio, Pengarah Urusan ATNS, Austria Technology dan Sistem Teknik Malaysia Sdn Bhd, dan Encik Chong Tau Pang, Pengurus Besar FedEx Technology Malaysia Sdn Bhd untuk naik ke pentas. Dan kita juga akan mengadakan satu sesi penggambaran secara kumpulan. Maybe we can have one of our representatives to just step to the side so that we can have a nice group photo. Maaf ya, saya kena translate untuk rakan-rakan kita dari international corporate companies. Terima kasih Dr. Attila Dogan, Encik Villari Victoria dan Encik Chong Tau Pang. Dipersilakan yang berbahagia Datuk Seri Ibrahim bin Ahmad dan Dr. Iskandar Samad serta wakil-wakil MOU untuk kembali ke tempat duduk. Dengan ini berakhirlah majlis pelancaran pertukaran MOU dan pengumuman projek Rintis pada hari ini. Marilah kita bersama-sama berikan tepukan gemuruh. Dan tanya juga kepada Mimos Global ya. Terima kasih sekali lagi kepada yang amat berhormat Perdana Menteri, Div-Div Kehormat dan para hadirin sekalian. Terima kasih banyak-banyak dan dengan itu para hadirin yang akan dijemput untuk melawat galeri pelang induk Taman Meragi di ruang legar auditorium sebentar lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.